Assalamualaikum and hi everyone. Okay, dalam video kali ini saya akan tunjukkan cara macam mana untuk kita delete, cut, copy and paste our audio file. Okay, before we move further, saya akan tunjukkan dulu macam mana cara untuk kita save kita punya audio file yang kita dah record tadi. Okay, for example, I click on the new and then I nak record my voice counting from 1 to 5 and then saya akan tunjukkan cara untuk save. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so we try to play back. 1, 2, 3, 4, 5. Alright. Okay, then we good to go. So if we already have this audio file, kita dah record everything. Jadi macam mana kita nak save? Okay, of course bila kita dah buat, kita nak save. You can just hit the save button here ataupun kita hanya boleh gunakan shortcut key which is Ctrl S. So we know bila kita buat editing, tak kira lah video, foto, sound editing, we need to expert in the shortcut key. Okay, so for example, bila kita save, dia akan keluar lah. You can browse your location here. You can choose your location. You nak save dekat mana you punya audio file. For example, I want to save in this folder, Soundforge. Kalau you tak ada lagi folder tu, please. Okay, kita jangan letak merata-rata. Kita put it somewhere. Save dekat tempat yang sepatutnya. Contoh, saya dah create kan dekat desktop, ada satu folder nama dia Soundforge. So everything that I create in the Soundforge, I save it here. Okay. So for example, I want to save this one as count 1, 2, 5. Okay. So kalau you tengok dekat bawah ni, kita ada save as type. Maybe for the first time actually, by default dia akan letak .mp4 kan, .mp4 this one, mp4.abc.aac. But for this time, I want to save it as a .mp3 because as we all know, mp3 is support for audio file and mp4 support for audio, video, still image file. Okay, so we just proceed on .mp3 the extension. And then one more thing yang saya nak share adalah, kalau you ingat dalam last video saya ada tunjukkan tentang kita set dia punya bit sample rate, bit depth, everything. Contohlah kalau you nak ubah benda tu, you boleh pergi kat custom tadi, custom here, and then you boleh ubah dekat sini. Okay, so ada banyak pilihan. So saya biarkan and then saya just click save. So automatically dia akan keluar this windows and tanya would you like to open the file in the new window. Then I click on yes. So dia akan buka satu data window lah. And then yang lama saya just click on don't save. Okay, so we have here, okay, our recorded audio file. Okay, kalau kita tengok kat sini ada dua channel. Yang ni saya nak share. Yang mana kalau previous video saya ada tunjukkan yang satu audio file yang saya export. I mean import from the phone and then saya pindah ke dalam laptop. So this one. So this one adalah audio file yang saya record daripada phone and then saya transfer ke laptop. So bila saya buka, saya drag and drop masuk dalam saya punya workspace. And then we have this file. Tapi apa yang bezanya adalah, kalau you boleh tengok, dia hanya ada satu channel, which is dia gunakan mono channel. So kita tak nak lah guna mono channel. Kita nak gunakan stereo, which is ada dua saluran. Okay, back to our main agenda. Okay, main objective of this video adalah saya nak tunjukkan cara delete, cut, copy and paste.
So, yang pertama, saya tunjukkan cara untuk delete. Untuk delete, is very easy actually. Okay, untuk delete, kalau you perasan, bila saya halakan cursor dekat atas, okay, bila saya halakan cursor saya dekat channel 1, dia akan tulis L. Okay, ada dekat cursor tu L. And then kalau you pergi ke bawah, dia akan tulis dekat tepi cursor tu ada R. Maksudnya right channel. Okay, atas ni adalah left channel. Okay, kalau kita nak delete satu je. Contoh saya nak delete yang atas ni. Saya nak delete untuk yang left channel, first channel. Macam mana nak delete adalah kita select. Okay, kita select macam biasa and then kita boleh guna cut, scissor ni. Ataupun paling senang kita boleh gunakan press the delete button on our keyboard. So delete. Automatically dia akan delete lah. Okay. So bila kita play, so kalau you perasan dekat kita punya channel ni, first channel lain, second channel on the right, dia akan ada lain lah ni, dia punya sound wave ni. Okay. So benda ni kalau you nak tahu perbezaan dia, you need to wear your earphone. Then baru you akan dengar perbezaan antara earphone belah kanan dan earphone belah kiri. Okay, I try to play. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. You akan nampak dia akan berselang-seli kat situ. Okay. That's why itu saya nak tunjukkan. Kenapa saya nak tunjukkan ada dua channel. So you boleh nampak lah beza kat situ. Antara left and right. Okay, so biasanya, okay, dalam kes hari ni saya nak delete dua-dua lah. Okay, so saya nak bagi dia balance, sama je. So macam mana nak delete dua, you just pilih dua-dua, tarik ke bawah and then dia akan select both channel and then you just click on delete. Okay, so we try to play. 1, 2, 3, 4, 5, 1. Alright, 2. Okay. So, sekarang ni saya rasa macam saya tak nak dia jauh sangat. Saya nak dia 1, 2, 3, 4, 5. Okay, terus je. So, saya delete kan yang dekat tengah-tengah ni. Just click. You just select. And then you just hit the delete key on your keyboard. Okay, and then we try to play. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so right now dah orang kata dia makin bertambah lah speed tu. Okay, for information kat atas ni pun sebenarnya kita boleh tengok tapi macam this sound wave kita pendek je, jadi tak panjang. So dia ada satu belah je lah. Okay, so right. And then macam mana kita nak buat untuk cut plug. So untuk cut, contohnya untuk cut ni, saya nak cut this one. Saya nak cutkan 5 ni. Okay, so saya nak cut everything kat belakang. So saya just cut lah. Saya click on cut. And then contohnya yang 5 tu kita tahu. Ni bila kita buat 1 until 5 ni, you nampak. Ni 1, 2, 3, 4, 5 yang belakang tadi. Okay. Jadi sekarang ni saya dah cut yang 5 tadi. So you tahu bila function cut ni kita boleh paste lah after that. So saya nak letak 5 tu kat depan ni. Lepas 1. So saya halakan cursor saya ke sebelah 1. And then saya control V. Ataupun you boleh press paste dekat atas ni. Okay, klik paste kat atas. Okay, and then we tengok. Kan ada bertambah 5. Okay, kita try play. 1, 5, 2, 3, 4. Okay. So right now, 1, 5, 2, 3, 4. Itulah cara untuk cut tadi. Okay, sekarang saya undo balik. And then, sekarang dah ada. Okay, sorry, saya undo sekali lagi.
Baru ada 5 kat belakang. Okay, so saya nak buat function copy pula, copy and paste. So saya nak copy kat mana? Contoh you boleh try anywhere you want. Contoh saya nak copy tree ni, saya nak letak dia dekat belakang. So bila you copy, Ctrl C ataupun you boleh press copy kat atas ni. Okay, Ctrl C and then you halakan cursor kat belakang and then you paste. Jadi okay, kita try play tengok apa jadi. 1 2 3 4 5 3. Nampak tak? 1 2 3 4 5 3. Nak ada satu lagi 3 kat belakang, paste lagi sekali. Play lagi. 1 2 3 4 5 3. Okay. I hope you nampak beza antara macam mana kita nak delete, nak cut, nak copy and paste. Okay, satu benda saya lupa nak share, which is kalau kita nak delete tengah-tengah ni, I think this one dah tadi kan. Okay, kita delete tengah-tengah ni and then dia akan auto terus. Okay, auto terus dia split and then dia akan assembly terus. Okay, akan bersambung. So, I hope all of you is fine. Try it yourself. Kalau tak try, you tak akan nampak benda ni. Open your Soundforge and try it yourself. Okay? See you on next video.